Orang mari rah buah pistol tak kepala. Biti 10,000 aku nak. Tidak, aku kerah tangan, kerah kaki. Mui 10,000, tak kerah. Kita bayar 10,000 kalau kita ada. Bayar. Bayar tak? Ni bukan 10,000. RM50 saja. Mui semangat pada orang yang tak ada kaki. Timbal balasnya, kaki kita ada. Dulu, kini dan selamanya. Sayang kau? Dah, orang siar gitu. Siar. Tengok kat camur takbir. Kebih! Degong. Siar, mu Tuhan we ada tangan, ada kaki. Dia Tuhan cabut tangan, cabut kaki. Mu siar. Nak, tu kata muhasabah diri. Mana aku bukan golongan yang Tuhan sayang. Golongan berat menanam. Faham? Kalau kita wis ribu dah hari dah, dia tak ada kaki. Nak, kita ada kaki, ada tangan. Nak, itu payah kita. Adalah. Tak ada rasa kesian, benda nak jadi-jadilah. Kepada umat Islam, sama ada umat Islam tu dalam negara kita atau di mana-mana saja, tak ada rasa kesian belah. Maka akhirnya Tuhan cabut rasa kesian belah kepada orang. Bila gitu, jadilah macam setengah-setengah sahabat kita yang kita tengok. Tak cara langsung ke orang. Orang susah ke, orang susah apa ke, ada hal gitu. Nah, maka orang tu orang yang celaka. Tu orang celaka. Tuhan sebut orang celaka dalam perkara orang. Neh, orang sui. Neh, orang mah, orang sui kena ke pot dara kita ni, Alek. Kena ke anak dara. Haji yang ni tu, Haji Mamat, Haji Aman. Haji Mamat sui. Bak persui. Dah dia cari makan ke darah yang harta pada simpang dia. Jiran dia susah hidup cara. Ni kamu ni. Orang celaka. Betul tak? Ada? Eh, tiga kali haji. Memang haji celaka. Mana? Ni kitab apa? Bukan kita reka. Nah, ada tulis haji celaka. Ada tulis. Ada? Dah persui. Dah Tuhan kata dah. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Dah kerti bahasa ni. Dan setengah daripada gaji yang kami beri kepada mereka. Mimma, mimma taba'i. Bukan separuh, ni sepuluh. Sebahagian. Sikit tak apa dah, 2%. Sebahagian daripada harta yang kami beri. Sebahagian daripada gaji yang kami bayar bulan-bulan, Tuhan kata. Sebahagian daripada kemewahan yang kami beri. Nampak? Yunfikun. Mereka infak sedekah kepada orang susah. Dua ni ayat, depan sekali. Bukan tengah, juzuk 16. Bukan juzuk 18, bukan juzuk 29. Nampak? Al-Baqarah, depan sekali. Faham? Tuhan tanya, dah mulia ingat ni? Dah ni susah itu kan? Dah mulia senang, dah rumah ni susah kan anak-anak? Mulia pesan? Haa, sudah hijau kita. Dah kena hijau ke? Malaikat khabar. Nyandar ayah haji dalam betang kubur. Faham? Patuh otak-otak. Nah, ingat-ingat kita ingat piti kita tu. Adalah kacak kita. Tu piti kita dalam bank tengah kita. Razaqnahum. Faham baik kan? Nahnu narzukuhum. Kami. Bukan tok, bukan pok, bukan kerjaan. Nahnu narzukuhum. Yang beri piti ni ke kamu. Faham tak? Mah tu, kami beri. Tak dengar ya Quran. Bukan mahmung. Dah yang kita sayang, kita ingat hak kita. Memang kita mabuk pay kuda. Orang mabuk dah lewat kira cara. Mana orang mabuk? Harta dia, dia ingat hak dia. Tuhan kata, nahnu narzuqukum, kami yang beri kamu. Pakar awak sementara. Mimma razaqnahum yunfikun. Sebahagian, sedekah. Apa nak dekah? Aku cari. Apa nak beri korang? Dekah. Tak haji korong. Kalau orang beraduh, ni cucu beraduh. Tak tahu orang lain. Cucu mari kaya, toki kaya lah. Gerang tanah sekotok kasut batang. Gerang tanah. Cucu wi sama, toki wi. Piti kaya. Raya je setahun kali. Raya haji tak raya tu. Wi sama, domu gerang tanah setambung. Wi seratus ya cucumu. Nak orang cucu, nak kata. Nah, dah piti RM20,000 dalam bank, tabung haji RM40,000, bank RM15,000. Nah, baru ni jual cicak dua ekor gecko.
70,000. Bang.